tahap keselamatan negara terkawal. Jaminan ini diberi Ketua Polis Negara Tan Sri Akhril Sani Abdullah Sani dan meminta rakyat tidak bimbang untuk menjalankan aktiviti harian seperti biasa. PDRM lakukan sekatan jalan raya SJR di lokasi strategik di seluruh negara bagi menjamin tahap keselamatan dan ketenteraman awam. Penugasan kawalan dilaksana 24 jam bermula semalam hingga satu tarikh ditetapkan kemudian. Pelaksanaan SJR itu sebahagian usaha PDRM mencegah jenayah melalui peningkatan kehadiran polis. Orang ramai diminta memberikan kerjasama dalam mematuhi arahan dikeluarkan.